Kamu Kenzo Gawasari. Dan kali ini adalah merupakan segmen Malaysia yang didatangkan khas daripada Kuala Lumpur. Okay. Untuk pengetahuan semua, Gaban Saleh merupakan stuntman yang biasa melakukan aksi-aksi stunt. Ya betul. Daripada filem apa Jan? Daripada filem Madi, Spark dan juga banyak lagi lah. Nah, rempit. Filem-filem rempit yang terkemuka di Malaysia. Beliau juga merupakan undercover. Okey. Sekarang lagi kita kerjasama baik pun berkas untuk ke tepi. Gaban Saleh yang kita orang tu banyak skill dia nak tunjuk daripada kita kena sama buka sikit. Okey, kita buka lagi. Buka lagi. Abang-abang kita signal dah. Buat signal. Okey, tolong buka lawan lagi. Sekali lagi minta kerjasama kepada mereka semua. Buka jalan, buka. Beri laluan. Sebarang kecederaan, pihak penganjur tidak bertanggungjawab ya. Ya betul. Jangan terlalu dekat. Okey guys, kata pembina kabar, tepuklah sikit. Di mana suara-suara pembina kabar? Korang jangan lupa follow Instagram dan juga channel YouTube Gaban Saleh. Aksi-aksi stuntman drama-drama bumi-bumi. Wow. Ini Willy 90 darjah. Terima kasih juga diucapkan kepada Gaban Saleh, merupakan seorang idola dan sebuah stuntman yang sudi membuat aksi stuntman. Okey beliau. Okey, kita jemput Gaban Saleh tunaikan atas pentas. Okey Gaban Saleh. Ya. Yeah.
Okey. Okey, dengan ini maka rasmilah sudah dengan simbolik perasmian daripada Abang Gabah Saleh kita yang membuat aksi stun tadi. Jarang-jarang kamu tengok secara live. Dan seterusnya kita akan teruskan lagi. Jadi kepada anda semua, jangan lepaskan peluang pada sebelah petang nanti. Gabah Saleh akan membuat aksi stun lagi. Ada lagi? Okay, ada lagi? Okey, sementara bikers-bikers yang akan menyertai konvoi bersiap. Limpas lo. Okey, seterusnya kita menjemput yang dihormati ACP Muhammad Azhar bin Hamid selaku Ketua Polis Daerah Sandakan, diiringi Encik Razali selaku penganjur First Sandakan Bike Week, diiringi juga dengan Encik Khairul Arifin alias Pak Man, wakil penganjur First Sandakan Bike Week, merangkap Presiden Elopora Bikers Sandakan untuk membawa yang dihormati Ketua Polis Daerah Sandakan untuk melawat vendor-vendor yang ada. Dan selepas saja selesai membuat lawatan kita masih lagi